Di Ipoh, seramai 50 orang anak yatim dari Pertubuhan Badan Kebajikan Anak-anak Yatim Darussalam di Kampung Melayu Gunung Rapat menerima bantuan membeli kelengkapan diri. Program Inisiatif Persatuan Pegawai Kanan Paduan Majlis Bandaraya Ipoh MBI dengan kerjasama pelbagai agensi itu diadakan di Pusat Membeli Belah Ekonsif Cawangan Jelapang Ipoh. Salah satu daripada program amal persatuan kita di Majlis Bandaraya Ipoh dan kita harap kita dapat membantulah dari segi keceriaan, dari segi suasana dan sebagainya dalam kita menjalani ibadah puasa kita ini. Sementara itu, Kelab Sukan dan Kebajikan Media Perak, Hotel Impiana dan Yayasan Abu Bakar merupakan antara agensi yang terlibat menjayakan program tanggungjawab sosial kali kelima ini. Ini seronok apa pergi beli baju kat Inconsef eh. Ha, seronok ada dapat baju, jalan-jalan sama-sama. Perasaan tu seronok sangat sampai kita orang balik sekolah tak tukar baju terus pergi balik beli barang. Lepas tu dia rasa excited tu bila masuk je kat Inconsef tu rasa macam banyak je barang aku nak beli.